Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Bidin Chua dari Borneo News Network dalam segmen Ngopi Bersama. So hari ini saya di Pekan Telupit dan waktu saya tersentak cari sarapan, saya terserempak dengan rakan lama Dr. Paul Perodong. Okey. So segmen Ngopi Bersama hari ini ingin mengulas atau membincangkan sedikit tentang kajian MA63 yang di mana Dr. Max yang merupakan Menteri Hal Ehwal Sabah memberi satu kenyataan yang rasanya amat ingin diulas oleh masyarakat dan ingin diketahui oleh masyarakat kenapa keputusan hasil kajian MA63 itu dirahsiakan. Jadi bersama saya Dr. Paul. Dok, apa pendapat Dok sebenarnya kenyataan baru-baru ini? Kenapa dia haruskah atau tidak harus dirahsiakan mengenai hal ini? Terima kasih Pidin. Bagus juga lah kita jumpa hari ini kan. Ya. Bagi saya penemuan kajian itu tidak patut dirahsiakan. Ya, selepas kita menunggu 58 tahun dan hari ini peluang kita untuk melihat apa kajian, apa penemuan itu. Jadi kita mau tahu dia punya penemuan itu dan hasil dia. Jadi memang sebenarnya saya izinkan saya ucap tahniah dulu dengan kementerian kerana benda ini kita sudah lama perjuangkan. Baru hari ini kata ada kajian. Tetapi bila dia kata dirahsiakan, itu menimbulkan tanda tanya. Walaupun dia cakap ada pengumuman akan diberi, tetapi dalam mana-mana pengumuman ataupun untuk pengetahuan, sebenarnya yang perlu kita tahu itu adalah proses dia. Misalnya dia boleh umumkan A to Z, tetapi bagaimana proses A to Z itu dicapai, dipersetujui. Apa isu-isu yang timbul? Itu yang kita mau tahu. Kenapa perkara ini dipersetujui, kenapa ini tidak dipersetujui? Ada yang mungkin ditambah, ada yang mungkin dikurang. Jadi kita mau tahu apa justifikasi pihak-pihak yang terlibat di dalam perundingan ini menambah atau mengurang ataupun apa proses dia, itu yang kita mau tahu. Kalau setakat itu dia punya penemuan-penemuan itu yang diumumkan sedikit demi sedikit, saya rasa itu tidak memberikan gambaran yang menyeluruh lah tentang proses bagaimana perjanjian Malaysia itu dikaji, direview. Betul. Jadi ini bukan setakat mau kasih tahu apa yang kami punya persetujuan, tapi kita juga nak bagi tahu bagaimana kita mencapai persetujuan itu. Inilah proses review. Jadi saya rasa rakyat seluruh Malaysia perlu tahu. Jadi bila dia kata dia mau merahsiakan ataupun mau menyimpan dia punya penemuan ataupun kajian penuh itu, tidak mau akses kepada umum, ini seolah-olah kita tidak mau masyarakat kita tahu tentang perjanjian Malaysia. Dan ini tidak pada pendapat saya ini tidak menjamin perjanjian Malaysia ini terus dipatuhi. Kenapa? Tengok, yang menandatangan perjanjian Malaysia ini semuanya boleh dikatakan sudah meninggal. Generasi yang sekarang inilah generasi yang mengkaji perjanjian Malaysia. 50 tahun daripada sekarang, siapa yang akan mengkaji lagi ataupun melihat sama ada perjanjian Malaysia ini ikut seperti yang dijanjikan ataupun tidak? Siapa? Anak-anak kita kan? Betul. Jadi kalau anak-anak kita yang sekarang ini dinafikan hak dia untuk mengetahui bagaimana proses review kajian itu dibuat, macam mana mereka boleh maintain atau macam mana mereka tahu yang perjanjian Malaysia ini masih pada landasan yang betul ataupun pada landasan yang tidak betul. Jadi kita perlu tahu proses itu macam mana. Kalau setakat penemuan-penemuan penting saja, itu tidak, bagi saya lah, tidak menggambarkan keseluruhan proses review. Bahkan kalau ikut betul-betul ini perjanjian Malaysia, dia sepatutnya setiap 10 tahun dia di-review.
Review itu maksudnya kita kena tanya pemegang-pemegang taruh, stakeholders, kerajaan, ketua-ketua kerajaan. Kalau rakyat tidak ditanya secara langsung sekalipun, sekurang-kurangnya kita beritahu mereka secara langsung. Betul. Bagaimana proses itu, biar semua orang tahu. Yang soal technicality, ini tidak boleh didedahkan karena terlampau teknikal apa dan sebagainya. Saya paham itu. Ini bukan perjanjian yang mudah. Itu sebab saya rasa tidak boleh kita janji kata ini 6 bulan selesai. Tidak boleh. Ini proses yang panjang. Dan ini proses yang berterusan. Panjang dan berterusan. Ini bukan kata 6 bulan selesai, 1 tahun selesai. Tidak. Memang technicality itu ada di sana. Tetapi sebuah laporan, seteknikal macam manapun, laporan itu haruslah boleh dicerna oleh rakyat Malaysia. Tidak ada guna sebuah laporan kalau dia hanya boleh difahami oleh orang-orang tertentu saja. Jadi terpulanglah kepada orang-orang yang buat laporan itu, menjadikan laporan yang teknikal itu menjadi bahasa harian, bahasa mudah, supaya orang kampung, orang masyarakat, apa semua biar kita semua faham. Kalau boleh budak sekolah rendah pun boleh faham apa yang terkandung di dalam itu perjanjian. Jadi kalau kita kata, oh kau tidak boleh tahu pasal ini terlampau teknikal, kau tidak cukup pandai untuk ini. Bagi saya ini tidak ada semangat untuk berkongsi maklumat inilah. Dan kita kena ingat, yang perlu menilai ini 50 tahun daripada sekarang anak-anak kita sekarang. Betul. Yang kita kata, kau jangan baca ini terlampau teknikal kau. Yes. Kalau dia terlalu teknikal, kau permudahkan. Biar dia orang tahu apa basic dia. Untuk sekolah rendah, ini yang kau perlu tahu. Untuk budak-budak sekolah menengah, ini kau perlu tahu. Jadi kalau yang technical itu tadi kan, saya rasa begini saja. Kalau itu terlampau teknikal, serahkan saja kepada universiti. Ya, pencara-pencara universiti, jadikan ini sebagai syllabus buat kursus universiti. Betul. Supaya biar yang technical itu ini dipecah-pecahkan, supaya budak-budak universiti, ya, jadikan ini perjanjian Malaysia, kursus wajib, kursus teras di universiti. Biar semua orang pegawai-pegawai bakal pembuat keputusan negara ini kan, dia belajar perjanjian Malaysia itu di universiti. Jadikan dia kursus teras. Kalau terlalu teknikal, kita bagi universiti lah untuk handle. Saya Banyak, tergamam sedikit tentang ni isu 6 bulan. Sebab baru-baru ni saya terbaca tentang adanya janji bahawa benda ni akan diselesaikan dalam 6 bulan. Lepas tu seperti yang Dok cakap itu pun saya yakin ada betulnya bahawa dia merupakan proses yang berterusan, proses yang panjang dan bukannya dalam 6 bulan. Sebenarnya dalam 6 bulan pertama tu sebenarnya apa yang boleh dilihat secara asas tentang kajian ini sebenarnya? Apa yang sepatutnya sudah kita boleh tahu, kongsi bersama dengan masyarakat? Kita faham mungkin kajian ini baru dibuat. Jadi untuk kata selesai 6 bulan, saya rasa mungkin dia cakap kajian itu selesai 6 bulan. Tapi MA 63 tidak akan selesai. Kenapa tidak akan selesai? Itulah tujuannya kita review dia setiap 10 tahun. Dan review ini dia akan berterusan. Dia tidak boleh kata, selepas review 2021, ini selesai, tidak ada sudah perjanjian Malaysia. Tidak. Perjanjian Malaysia itu berterusan. Kita perlu review. Jadi dia tidak akan selesai. Proses ini tidak akan selesai. Tapi kajian itu yang sepatutnya sekurang-kurangnya kita sudah dapat sekarang, ialah kita kena kaji apa yang berlaku sejak MA 63 ditandatangani dan sekarang ni apa yang sudah berlaku, apa yang sepatutnya tidak berlaku dan apa yang sepatutnya berlaku. Okey Dok, tadi Dok cakap tentang setiap 10 tahun kita kena review semula MA 63. Sebenarnya kenapa kita perlu review setiap jangka masa itu? Sebenarnya dalam bahasa yang mudah atau bahasa yang kita senang paham, review ini tujuannya untuk memastikan apa yang kita persetujui dalam perjanjian Malaysia itu disemak semula. Lihat mana yang sudah berlaku, mana yang sepatutnya berlaku tapi tidak berlaku, apa yang sepatutnya tidak berlaku tetapi berlaku. So perkara-perkara ini perlu dilihat semula.
contoh yang mudah, ini macam Malaysia ini macam sebuah kereta, sebuah kendaraan yang dicipta satu-satunya, tidak ada model, tidak ada jenama lain. Jenama Malaysia ini satu saja. Tidak ada negara lain, tidak ada kendaraan lain, hanya satu saja. Dan kendaraan ini unik. Nah, contohnya keunikan Malaysia ini, tidak ada negara dalam dunia ini yang dalam negara sendiri pun pakai paspor, ya, untuk pergi ke satu negeri ke negeri yang Sabah Sarawak sebenarnya nggak perlu paspor. Tidak ada negara di dunia yang begitu. So kita unik. Jadi perjanjian Malaysia ini adalah macam manual itu kereta. Cara macam mana kita mau maintain senggara di kereta, kan itulah manual dia. Jadi kalau kita mau senggara kereta ini jalan terus nih. Tapi kalau kita ada manual itu, kita boleh pastikan kereta ini boleh berjalan lebih jauh lagi, tidak cepat rusak lah. Nah, contohnya begitu lah. Jadi kita ada, dan review kita tidak boleh pakai manual daripada kereta lain itu jenama lain. Kita punya jenama Malaysia ini satu saja. Kereta kita saja. Jadi itulah dia punya keperluannya. Dan manual ini perlu dibagi tahu kepada pengguna yang generasi muda, dia orang perlu tahu di manual nih. Kalau tidak, 50 tahun dari sekarang, dia orang mana manual kereta ini? Saya mau jalan lagi kereta ini, tidak boleh, sudah jalan nih, mana macam mana mau pergi? Mana manual dia? Jadi kalau kita tidak ajar, kita punya anak-anak muda sekarang tentang manual, macam mana mau maintain kereta di Malaysia, 50 tahun dari sekarang tidak ada perjanjian Malaysia. Ya, silap-silap kereta enjinnya sudah ditukar jadi enjin apa lain, itu yang manual yang kita paham, manual maintenance yang kita paham. Kalau kita mau mengekalkan identiti latar belakang sejarah Malaysia ini, kita mengekalkan dengan manual yang sama. Apa manual ya? Perjanjian Malaysia. Tanpa perjanjian Malaysia, minggu depan, tahun depan, masyarakat nanti kita kena tukar izin. Bukan Malaysia lagi tahu. Izin hangkang. Izin hangkang sudah, ataupun mungkin izin baru, tetapi bukan Malaysia punya izin sudah. Sebab kita gagal mengekalkan izin Malaysia. Jadi saya rasa perjanjian Malaysia ini perlu, dan inilah perlu kita review. Kita mau review itu izin dia. Boleh bergerak lagi kan? Kalau bergerak macam mana? Kita take manual. Sepatutnya dia bergerak begini. Nah ini sepatutnya skru ini mesti ketat nih, bukan longgar-longgar begini. Nah itulah dia punya kepentingan kita review. Macam mau servis kereta kau jam-jam 10.000 kilometer kan? Nah, kita pun 10 tahun dah. Betul. Okey. Terima kasih Dok kerana sudi meluangkan masa bersama kami dari Pony News Network. Satu pandangan yang saya rasa sangat tepat pada sasarannya, dan terima kasih Dok. Dan saya dengar Dok pun belanja saya kopi hari ini, ngopi bersama Dr. Paul. Terima kasih dan kita jumpa lagi dalam segmen ngopi bersama. Terima kasih. Apa lagi? Sama satu lagi